Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan pengajian kita. Diberi satu graf terarah G dengan keadaan V kita ada A, B, C, D dan juga E. Manakala untuk E kita ada AC, BC, BD, CD dan juga DE. Kita diminta untuk lukiskan graf G. Okay. Seterusnya nyatakan D in dan D out bagi semua bucu. Ada dua benda baru yang kita akan belajar daripada soalan ni. Yang pertama, apakah yang dimaksudkan dengan graf terarah? Yang kedua, apakah yang dimaksudkan dengan D in dan juga D out? Mula-mula kita lakar je graf macam apa yang kita dah belajar sebelum ni. Jadi untuk soalan ni kita ada 5 bucu, jadi kita buat 5 dot. Okay, labelkan. Okay, melalui senarai tepi kita just hubungkan sahaja. Yang pertama dia kata A, C. Seterusnya B, C. Seterusnya B, D. C, D. Dan yang terakhir D, E. Okey. Lepas kita dah buat benda ni, barulah cikgu akan masuk apa yang dimaksudkan dengan graf terarah tadi. Okey, graf terarah maksudnya setiap tepi ada direction. Okey, jadi kita akan menggunakan anak panah ataupun arrow untuk menunjukkan direction tersebut. Okey. Jadi nak tunjukkan direction ni kita bergantung kepada senarai tepi yang dia dah bagi. Yang pertama tadi dia kata A, C. Bermaksud A kepada C. Jadi kita buat anak panah macam ni. Okay, menunjukkan pergerakan daripada A kepada C. Seterusnya B, C. Okay. Seterusnya B, D. Seterusnya C, D. Dan yang terakhir D, E. Selesai sudah kita punya graf terarah seperti yang diminta dekat A tadi. Untuk yang B pula, dia minta kita nyatakan D in dan D out untuk semua bucu. Okey, kita semua tahu dah D itu merujuk kepada darjah, iaitu bilangan garisan yang ada pada sesuatu bucu. Baik, kalau D in daripada garisan-garisan yang ada pada bucu itu, berapa garisan yang menghala ke dalam bucu tersebut? Itu D in. Kalau D out pula, daripada garisan-garisan yang ada pada bucu itu, berapa garisan yang menghala keluar daripada bucu tersebut? Okey. Dia macam ni. Cik, kamu tengok bucu A. Ada berapa garisan pada bucu A? Ada satu garisan. Okey. Sekarang tengok anak panah yang kita dah buat pada garisan tersebut. Dia menghala ke dalam ke menghala keluar daripada A? Ianya menghala keluar daripada A. Makna kata, garisan tersebut merujuk kepada D out bagi bucu A. Untuk bucu A ni, tak ada D in. Okey? Jadi, kita akan wakilkan dalam table ni, untuk bucu A, D in dia 0. Manakala untuk D out dia 1. Kita beralih pula pada bucu B. Bucu B ada 2 darjah, 2 garisan padanya. Okey? Dan kita tengok kedua-dua garisan itu, anak panahnya menunjuk pergerakan keluar daripada bucu B. Tak ada pergerakan yang masuk kepada bucu B. Betul tak? Jadi, sama juga macam bucu A tadi, tiada D in untuk bucu B. Sebaliknya ada 2 D out untuk bucu B. Okey? Kita beralih pula pada bucu C. Untuk bucu C, kita ada 3 darjah. Ada 3 garisan pada bucu C. Baiklah. Cuba kita tengokkan darjah in untuk bucu C. Darjah in untuk bucu C ada 2. Okey, iaitu yang AC dan juga BC. Okey. Manakala darjah out untuk bucu C kita ada 1, iaitu CD. Okey. Jadi untuk darjah in ni kita tulis 2. Darjah out kita tulis 1. Selesai bucu C, beralih pada bucu D.
Untuk bucu D, kita juga ada 3 darjah, 3 garis lurus pada bucu D. Okey, untuk bucu D kita ada 2 darjah in dan kita ada 1 darjah out. Jadi tuliskan sahaja 2 in, 1 out. Okey, dan yang terakhir bucu E kita ada 1 darjah sahaja, 1 garis lurus. Jadi garisan ini menghala kepada bucu E, makna kata D in ada untuk bucu E, D out tidak ada. Okey. Jadi 1 untuk D in dan 0 untuk D out. Okey. Jadi selesai kita punya untuk B apa yang diminta. Cuma sebagai tambahan lah, ini bonus, okey. Jumlah D in dan jumlah D out mestilah sama. Okey, kamu tengok untuk D in 2 tambah 2 tambah 1 sama juga dengan 5. Okey. Untuk D out, 1 tambah 2 tambah 1 tambah 1 sama juga dengan 5. Ini cikgu maksudkan jumlah D in mesti sama dengan jumlah D out. In case dalam exam, kalau kamu dapati jumlah ini berbeza, maksudnya kamu kena semak balik apa yang kamu dah buat. Okay? Soalan seterusnya, lukiskan satu graf terarah berdasarkan setiap maklumat berikut. Jadi untuk yang A, kita ada bucu P, Q, R, S dan juga T. Manakala untuk senarai tepi kita ada PQ, PT, QT, RQ, TR, TS dan juga SR. Untuk B pula, lukiskan graf berdasarkan maklumat yang dibagi ni, iaitu mempunyai satu gelung pada bucu R dan PQ berbilang tepi dengan keadaan okay, bucu PQRS dia bagi. Okey, kalau kita tengok A dengan B ni tak berkait sebab soalan A tu berdasarkan senarai tepi yang dia bagi, kita dapati tidak ada gelung dan tidak ada berbilang tepi. Okey, jadi buat yang tak tahu, tolong tengok rujuk balik video cikgu sebelum ni macam mana kita nak tentukan daripada senarai tepi tu ada gelung ataupun tidak, ada berbilang tepi ataupun tidak. Okey, tapi untuk yang B ni dah sah-sah dia kata ada gelung pada bucu R. Okey, lepas tu bucu P dan Q berbilang tepi. Okey. Okey, ini maklumat yang dibekalkan untuk kita bagi soalan yang A tu. Okey, cikgu rasa untuk yang A ni kamu pun dah pandai dah. Okey. Tapi tak apalah, kita buat sama-sama. Okey. Kita ada 5 bucu, jadi kita akan buat 5 dot. Okey, yang pertama dia kata P, Q. Oh, labelkan dulu. Sabar, sabar. Okey. P, Q, kita hubungkan sahaja P dan Q. Seterusnya P, T. Okey. Kemudian Q, T. Lepas tu R, Q. T, R. T, S. Dan yang terakhir S, R. Okey, sekarang kita tinggal nak menunjukkan dia punya arah je lah. So tengok balik, P, Q maknanya kata P kepada Q. Okey, P, T, Q, T, R, Q, T, R, T, S dan S, R. Okey, dah siap dah kita punya lakaran graf terarah untuk yang A. Soalan tak minta pun nyatakan dia punya D in dan juga D out untuk soalan yang A ni. Tapi cubalah kamu buat. Lepas tu kongsikan jawapan dengan cikgu. Cikgu nak tengok betul ke tidak. Kalau salah, cikgu boleh betulkan. Kalau betul, tahniah. Untuk yang B, cikgu dah lakarkan sikit. Okey, dia kata kita ada 4 bucu dan pada bucu R adanya gelung, manakala adanya berbilang tepi untuk PQ. Okey. Jadi sekarang cikgu nak sambung melakar berdasarkan maklumat dalam jadual yang dia bagi. Okey. Cikgu akan mulakan dengan bucu Q. Kenapa cikgu mulakan dengan bucu Q? Sebab dalam jadual kata darjah in untuk bucu Q ni 0. Kalau kita tengok sekarang ni ada 2 garisan pada bucu Q.
Okey. Jadi kedua-dua garisan ni cikgu akan buat arrow yang menghala keluar dari bucu Q. Sebab kalau cikgu buat menghala ke bucu Q, dia akan jadi darjah in. Okey. Sedangkan darjah in dia sifar, tak ada. Okey. Seterusnya darjah out untuk bucu Q dia kata 3. Okey, sekarang kita baru ada 2 darjah out untuk bucu Q. Okey, jadi baki lagi 1 cikgu hubungkan dengan R dan cikgu buat arrow yang menghala keluar dari bucu Q. Settle bucu Q. Sekarang cikgu buat pula bucu R. Okey, bucu R yang ada gelung ni. Okey, dekat sini cikgu nak tambah ilmu baru untuk kamu. Sebelum ni cikgu pernah cakap satu gelung bersamaan dengan 2 darjah. Kenapa 2 darjah untuk satu gelung? Sebab satu darjah tu untuk in dan lagi satu darjah tu untuk out. Okey, maknanya kata dalam satu gelung ni dah ada dah dia punya in dan out dia. Sebab tu untuk gelung kita tak perlu buat arrow. Okey? Jadi untuk bucu R dia kata darjah in dia 3. Okey, satu in dah ada dalam gelung tu. Jadi kita kena buat lagi 2 darjah in. Okey. Satu lagi dah ada pula dekat sini. Garisan yang ni yang kita baru buat tadi. Okey, baki lagi 1. Okey, lagi 1 ni cikgu hubungkan pula dengan S. Dan cikgu buat anak panah menghala ke R. Automatik dah jadi 3 darjah in untuk bucu R. Okay. Darjah out untuk bucu R 1. Tak payah buat apa-apa. Sebab cikgu dah cakap tadi, dalam gelung tu sendiri dah ada darjah out dia. Okay. Jadi kita dah settle 2 bucu. Kita dah settle bucu Q. Kita dah settle bucu R. Sekarang yang tinggal bucu P dan bucu S. Okeylah, terpulang. Kalau kamu nak mulakan dengan bucu P ataupun bucu S, terpulang. Okay, macam cikgu, cikgu rasa cikgu nak buat bucu S lah. Okay, jadi bucu S ni dia kata darjah in dia 1. Okay, dan darjah out dia 1. Okay, untuk darjah out bagi bucu S dah settle. Okay, anak panah yang kita baru je buat tadi. Okay, yang tinggal darjah in. Darjah in ni cikgu hubungkan dengan P. Okay, dah settle darjah in 1, darjah out 1. Okay, darjah untuk bucu P, darjah in dia 2. Ha, pun sama, tak payah buat apa-apa. Cuba tengok anak panah yang kita buat dekat berbilang tepi tadi. Kedua-duanya menghala kepada bucu P. Automatik, kita dah menjawab kehendak soalan darjah in untuk bucu P 2. Okay, manakala darjah out untuk bucu P 1 pun dah buat dah, iaitu menghala ke S. Okay, jadi inilah kita punya graf terarah berdasarkan maklumat yang dibagi. Ingin cikgu tegaskan, cikgu dah cakap dah sebelum ni, belum tentu kita punya first sketch tu bertepatan dengan maklumat yang dibagi. Even cikgu sendiri dalam video sebelum ni, tak silap cikgu video bahagian ketiga, first sketch cikgu tak sama dengan kehendak maklumat yang dibagi. Okay? Bila cikgu buat second sketch, barulah bertepatan dengan maklumat yang dibagi. Okay? Jadi apa yang penting di sini adalah ya, kamu faham dulu. Okay, dah faham? Cuba. Cuba sampai berjaya. Okay? Okay, itu je lah untuk setakat ni. Okay? Nanti kita sambung lagi. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.